pada 1 September 1966, lahirlah seorang insan yang kini telah berjasa besar dalam dunia pendidikan. Beliau yang bernama Nur Azlina binti Salahuddin dilahirkan di Sungai Air Tawar, Sabak Bernam dan membesar di Kampung Batu 38, Sabak Bernam. Dibesarkan dalam keluarga yang penuh kasih sayang, ayahanda beliau, Haji Salahuddin bin Haji Yunus, merupakan seorang guru, manakala ibunya, Hajah Nazli binti Haji Yaakob, seorang suri rumah. Beliau adalah anak sulung daripada 4 orang adik-beradik. Pendidikan awal beliau bermula di Sekolah Kebangsaan Khair Johari, Sabak Bernam dari tahun 1 hingga tahun 6, di mana beliau aktif dalam sukan olahraga iaitu larian pecut dan lompat. Beliau kemudiannya melanjutkan pelajaran ke Sekolah Agama Menengah Tinggi Syamuddin, Kelang. Di sana, beliau berjaya memperoleh keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SRP, Sijil Rendah Agama, SPM dan Sijil Pelajaran Agama. Kerjaya sebagai seorang guru hebat dan cemerlang bermula apabila beliau menerima tawaran ke Maktab Perguruan Raja Melewar, Seremban, Negeri Sembilan. Beliau menimba ilmu dalam bidang perguruan selama 2 tahun, iaitu pada tahun 1990 hingga 1992. Selepas tamat pengajian, beliau ditempatkan di SK Taman Medan pada 1 Disember 1992. Beliau mengajar di sana selama 5 tahun. Kemudian, beliau bertukar ke SK Pucung Jaya pada tahun 1997 dan berkhidmat di sana selama 2 tahun. Semasa di SK Pucung Jaya, beliau pernah menjadi guru kaunseling. Selepas itu, beliau berkhidmat di SK Seri Mawar, Sabak Bernam pada tahun 1999 dan menakbur bakti di sana selama 5 tahun. Akhirnya, beliau ditakdirkan untuk mengajar di SK Dr. Abdul Latif pada 1 Januari 2004 sehingga beliau bersara pada tarikh keramat 1 September 2024. Terlalu banyak ilmu dan bakti yang telah beliau curahkan selama 20 tahun beliau mendidik anak bangsa di sini. Pada tahun 1990, beliau bertemu dengan cinta hatinya, Encik Azmi bin Haji Mashudi. Mereka mendirikan rumah tangga pada tahun 1992 dan dikurniakan 4 orang cahaya mata, 2 putera dan 2 puteri. Sebagai seorang yang aktif, beliau turut memainkan peranan penting sebagai AJK PPIM Daerah Sabak Bernam dan Ketua Guru Pemimpin PPIM. Kejayaan beliau terselah apabila pasukannya dinobatkan sebagai Johan Hari PPIM Peringkat Kebangsaan pada tahun 2009. Selain itu, beliau juga memegang jawatan sebagai setiausaha pentaksiran bilik darjah sejak diperkenalkan dan amat sinonim dengan AJK bahagian sambutan di SK Dr. Abdul Latif. Beliau juga merupakan penerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2009 dan 2020. Ustaz Syamsul selalu dia mau bila
seterusnya adik-adik empat cerdik, empat cerdik dan enam pintar. Okay, ini yang saya masuk dan ini yang saya harap semua anak dapat kata-kata yang baik. Kamu semuanya anak-anak yang baik lagi cerdiknya. Okay, hari ini merupakan akhir sepanjang perikuman. Semoga sekali kenangan itu akan bukan dapat tersimpan untuk sepanjang kini. Setelah lebih 30 tahun berkhidmat dengan penuh dedikasi, tibalah masa untuk Ustazah Nur Azlina menikmati masa persaraan. Pada 1 September 2024, Ustazah melangkah ke alam persaraan, meninggalkan legasi yang sukar dilupakan. Kami, warga sekolah, para pelajar dan rakan sekerja ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas segala jasa dan bimbingan yang telah Ustazah curahkan. Semoga Ustazah sentiasa dirahmati dan diberkati Allah dalam setiap langkah yang diambil selepas ini.